Sementara itu, 25 pemain terpilih NFDP bawah 15 tahun bakal menimba pengalaman berharga di Eropah dengan menyertai kejohanan bersama beberapa pasukan terkenal di sana. Mereka akan bertolak pada 5 Jun ini ke Kalfontein, Perancis menentang pilihan bawah 15 Perancis dan Paris Saint-Germain. Berharap grup ini semua dah memang selepas itu, mereka akan ke Amsterdam pada 11 Jun dan akan bertanding dalam kejohanan bawah 15 yang disertai pasukan Liga Belanda seperti AS Alkmaar, SBV Vitesse dan PSV Eindhoven. Menurut Safirul, peluang itu bakal melonjakkan peningkatan permainan dalam bola sepak moden. So kita akan pastikan pemain-pemain kita walaupun di umur yang muda ni boleh adapt dengan berbagai-bagai sistem. Tak semestinya Diamond 442 ataupun yang lain-lain, tak semestinya. So dia orang kena pandai menyelesaikan masalah. Dan keduanya ialah mereka berupaya untuk menarik minat daripada scout-scout yang ada kat sana di Eropah. So kalau dia nampak dan dia berkenan, dia akan offer. Tambahnya, skuad ini juga akan membuat persiapan menghadapi kejohanan AFF bawah 15 di Bangkok pada Julai serta kelayakan AFC di Indonesia pada September depan dalam kumpulan J bersama Guam, Singapura dan Jepun. Dalam pada itu, skuad berkenaan tidak akan menyertai kejohanan Piala Supermog yang memberi peluang kepada pelapis lain di bawah 14 tahun. So saya amat berharap. Bagi ketua pasukan bawah 15 tahun NFDP Muhammad alias Alan, pasukannya kini telah bersiap sedia dengan keserasian terbaik. Persediaan dah siap sedia dan Coach Kim pun dah rasa berpuas hati lah dengan persiapan ni sebab semua player dah semakin meningkat. So kita orang harap dapat result yang baik lah dekat sana nanti. Pemenang anugerah Puskas FIFA 2016, Muhammad Faiz Subri pula berkata, peluang skuad bawah 15 tahun menimba pengalaman di Eropah seharusnya diguna sebaik mungkin demi sukan bola sepak negara. Bagi saya, untuk adik-adik nampak ada cakap ada masa pencerahan untuk bola sepak Malaysia dan saya harap adik-adik teruskan bermain sungguh untuk diri sendiri dan nama Malaysia. Skuad bawah 15 tahun ini turut menerima sepasang kasut dari Adidas Nemesis bagi membakar semangat mereka beraksi di Eropah. Adidas menaja barang sukan kepada NFDP selama 3 tahun 2016 hingga 2018 manakala Faiz Subri selama setahun. Okay.